أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورًا ومن يهاجر في سبيل الله يجيء في الأرض كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته من بيتي مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يُلِكُه الموت فقال وعجله على الله وكان الله غفورا رحيما Maksudnya Sesungguhnya orang-orang yang diambil nyamunya Oleh malaikat Semasa mereka sedang mengunyai Menzalimi diri sendiri Kerana enggan berhijrah untuk membela Islam dan rela ditindah oleh kaum kafir musyrik. Mereka ditanya oleh malaikat dengan berkata, "Apakah yang kamu telah lakukan mengenai agama kamu?" Mereka menjawab, "Kami dahulu ialah orang-orang yang tertindah di bumi." Malaikat bertanya lagi, "Tidakkah bumi Allah itu luas?" Yang membolehkan kamu berhijrah dengan bebas padanya Maka orang-orang yang semakan itu keadaannya Tempat akhir mereka ialah neraka jahanam Dan neraka jahanam itu ialah seburuk-buruk tempat kembali Kecuali orang-orang yang lemah lagi uzur Dari kaum lelaki dan perempuan serta kanak-kanak Yang tidak berdaya upaya mencari helah untuk melepaskan diri Dan tidak pula mengetahui sesuatu jalan untuk berhijrah Maka mereka yang demikian sifatnya mudah-mudahan Allah memaafkan mereka. Dan ingatlah Allah amat pemaaf lagi amat pengampun. Dan sesiapa yang berhijrah pada jalan Allah untuk membela dan menegakkan Islam. Nasaya ia akan didapati di muka bumi akan tempat berhijrah yang banyak. Dan rezeki yang makmur. Dan sesiapa yang keluar dari rumahnya dengan tujuan berhijrah kepada Allah dan rasulnya kemudian ia mati dalam perjalanan maka sesungguhnya telah tetap pahala hijrahnya di sisi Allah dan ingatlah Allah amat pengampun lagi amat mengasihani para ulama meriwayatkan beberapa perkara yang berlaku bersabit dengan ayat ini Inna ladhiza al wafahu Al-Malaikatu zalimi anfusihim Qalu bima kuntum Qalu kunna mustad'afina Fil ard Qalu alam takun ardullahi wasa'adan Tuhajiru fiha Fawalaika ma'awahum jahannam Wasa'ad masira Sesungguhnya Orang-orang yang diwafatkan oleh Malaikat dicabut nyawa mereka Mereka telah Menzalami diri mereka sendiri Malaikat tanya mengapa jadi begini Kata mereka Kami orang yang lemah di atas muka bumi Ulama tafsir merayakan Dawaik yang pertama mengatakan Gulungan ini ialah gulungan Orang yang menzahirkan dirinya Islam Di Mekah Dia zahir diri dia Islam Dia mengaku Islam lah Mungkin Islam lugu Tapi Islam dia lemah sangat Nabi suruh hijrah, dia tak hijrah Kita tak berhijrah, patut berhijrah lah Yang mampu berhijrah, mesti berhijrah Bila ditindah di satu-satu negeri Tak boleh menzahirkan agama Kena selamatkan agama kita Tinggal harta, tinggal Apa saja, rumah kena tinggal Hijrah, selamatkan agama dulu Agama lebih penting daripada segala-galanya ada orang tu nak selamat ayam itik dia dulu. Nak selamat lembu dia dulu. Sayang nak tinggal. Ha, nah, ini bahaya. Ini berlakunya. Mereka tidak berhijrah. Tunaikan kewajian mereka. Padahal mereka mampu berhijrah. Tetapi bila orang kapi keruh ke perang, dia ikut sama. Ha, ini. Dia ikut sama. Meramaikan jumlah orang kapi ikut sama. Saya sokong dalam sokong dalam dia ikut sama lawan Nabi dalam perang badar tiba-tiba mereka dicabut nyawa oleh malaikat lalu malaikat tanya mereka mengapa kamu ni jadi begini kamu mengaku Islam mengapa kamu tak tinggal puak-puak yang kapir ni berperang dengan Nabi kami orang lemah tak sanggup nak lawan malaikat alam takun Allah wasiatan fatuhajiru fiha tidakkah bumi Allah ni luas mengapa kamu tak tinggal puak-puak yang menentang Islam ini tinggal mengapa kamu tak tinggal bila orang keras lawan Islam mengikut pula ini bahaya ini bahaya Ah ha? bahaya kita bersama dengan kumpulan Islam yang pergi dengan kumpulan lain kecuali dalam keadaan tak boleh nak lepas diri kerana huzur kita sebut dia sebut sebab-sebab huzur tadi kita mesti bersama kumpulan Islam yang kumpulan lain dia sebut dalam hadis Huzaifah bin Al-Yaman radhiyallahu an, dia berkata kan nas Rasulullah Sallam anil khair fa qultu asalhu an syarr ma an yudrikani Uzaifah kata orang tanya Nabi berkenaan dengan perkara baik Aku tanya Nabi berkenaan dengan perkara jahat Kerana aku takut jatuh dalam kejahatan Qultu ya Rasulullah Inna kunna fi jahiliyatin wasar Hal ba'da hadal khair Thumma ja'ana hadal khair Hal ba'da hadal khair min syar Kami dulu dalam keadaan jahat jahiliyah Kemudian mari Islam Mari Islam. Baiklah kita. Adakah lepas kita baik ini ada mari hak jahat pula? Qala na'am. Nabi kata ya. Ada mari kejahatan pula. Qultu ya Rasulullah. Hal ba'da syarr min khair? Adakah selepas kejahatan ini ada baik pula? Qala na'am wa fihi dakhanun. Lepas ni ada baik pula, ganti dengan baik pula, tapi ada kekeruhan. Qultu ma dakhanuhu ya Rasulullah. Keruh siapa dia? Baik, tapi keruh. Ha? ada qaumun yastanun ghair sunnati wa yahtaduna ghair hadi. Ta'rifunahum wa tunkirunahum. Ada puak kelanganmu yang buat aku tak suruh. Benda aku tak suruh dia buat pelawak. Dia cakap benda dia tak buat. Kamu kenal mereka? Dan kamu cegah mereka. Kamu cegah. Ada perjuangan. Qutu hal ba'da hadha al-khair min syar. Adakah lepas pada ke keberadaan jahat pula? Naam. Dua'atun ada abrib jahannam. Man ajabum ila khadabuhu fiha. Lepas tu akan main kejahatan. Ada penyeru-penyeru ke arah neraka jahannam. Barang siapa ikut penyuruh ke anak kerja enam ini dicampur sama dalam anak kerja enam itu Qultu, aku kata kata waktu apa ah? ma tak meruniin arahkan apa Rasulullah suruh kalau kami sempat dengan puak macam ni sibhum lanai Rasulullah sifatkan mereka hum min jatina wa itikal lamud wa al-sanatina mereka yang agak ajak kena jahannam ini kulit macam kita juga bercakap dengan bahasa kita juga sekulit dengan kita sebangsa dengan kita supa dengan kita sebab ajak kena ke jahanam bagaimana Rasulullah suruh kalau kami sempat dengan puak ni kata Nabi talzamu jama'atal muslimin wa imamahum kamu hendaklah bersama dengan kumpulan Islam dan pemimpin mereka kalau ada kumpulan Islam ada pemimpin ikut kumpulan ini ikut pemimpin ini Qultu ya Allah illam takun illam yakun imamam wa jama'atan wa iman kumpul islam pun tak ada pemimpin pun tak ada no, macam mana tak ada berlaku Kumpulan islam tak ada pemimpin pun tak ada berlaku kesesatan, kepunahan qala an ta bi khulaha walau an ta adab fajahtai al maut kamu kena tinggal kumpulan kubur itu tak boleh ikut walaupun kamu terpaksa mamah umbi kayu kata nabi lapo tak ada makanan mamah umbi kayu umbi kayu perdu kayu nak nak manjak pokok dak kau ha? jangan ikut kumpulan lain sekali kali walaupun terpaksa mamah umbi kayu tak boleh ikut kumpulan yang salah ini ni tak ada manuk mamah umbi umbi kayu gula kawah dak ada bau gula kawah Jember dok, dok tangan dok. Macam mana? Ha? Ini Nabi kata hendaklah bersama kumpulan Islam. Ini bahaya kita duduk dalam kumpulan yang tidak bersama dengan Islam. Kita gitu pun tu pergi dia, duduk jamu dengan dia. Kecuali kita ditugaskan untuk mengintip jamaah tugas kita untuk dapat maklumat. Itu lain. Ini saja nak gitu pun makan. Nak tu semaku. Ini bahaya. Kalau Tuhan tu lah anak, kena lak anak sama. Tuhan Tuhan bala bala sama. Mengikut satu riwayat yang lain. Ini berkait dengan orang-orang munafik yang berpura-pura Islam. Berpura-pura Islam. Depan Nabi dia kata dia Islam. Ha, kapi, dia orang kafir, dia dengan orang kafir. Dia tengok nampak belah kafir menang, dia masuk belah kafir. Lalu dibunuh dalam pertempuran. Malaikat tanya roh dia, mengapa menjadi begini? Pasal apa? Kami ni lemah, terpaksa lah buat begini. Oh, mana nak lawan tak kau? Kena buat begini nak hidup. Malaikat kata, tidakkah bumi Allah ini luas, rezeki Allah terbanyak? Mengapa kamu tak ikut tak tu? Ini, ini satu puak. Satu puak lagi yang dipaksa. Yang dipaksa, tak boleh nak lari. Macam Abbas s.a.w. Dipaksa pergi perang badar, puak jara Nabi. Ha, dia paksa terlibat dalam perang tapi dia tak bunuh dia hadir saja dan dia ditawan dia ha, ditawan nabi pesan dah kalau jumpa pak saudara aku jangan bunuh apa ha, aku ni islam jadi dipaksa datang ha, dia paksa kalau boleh lari elok diri jangan terlibat dengan kerja-kerja melawan islam ini bahaya ha, sangat bahaya kalau berlaku kemalangan macam tu malaikat tanya lah pasal apa jadi gini ulaika ma'wahum jahannam wa bi'sal masir wa sa'ad masira orang macam ni orang yang ikut nak selamatkan diri ni tempat neraka jahannam seburuk-buruk tempat illa al-mustadhafina min ar-rijal wal nisa'i wal wildan yasatuna hilatan wala yahtaduna sabira malaikat orang-orang yang lemah yang tak ada tak ada daya upaya be hijrah, nak berhijrah tak ada piti, tak ada kenderaan tak ada apa tak boleh nak pergi tepatnya jauh sepah sirah menyembunyikan diri ha dikro di kalangan lelaki perempuan dan anak-anak yang tak mampu nak berhijrah ini sekarang ni berlaku di Sepanyol bila Islam jatuh di Sepanyol orang Islam dipaksa tinggal agama Islam kalau tidak kena bunuh kubur-kubur orang Islam boleh bangkar di sana ada orang Islam yang boleh naik kapal menyediakan kapal lari lari ke utara Afrika ke Morocco, ke Algeria lari ke benua Amerika pun ada berhijrah, selamatkan diri di sana ada orang-orang Islam yang tak boleh selamat diri, sembunyi ada yang menyembunyikan diri di rumah masing-masing tak keluar rumah buat ibadat di rumah dia tak sempit beruzlah mengasihkan diri selamatkan agama dia ada yang terpaksa lah kena kerja di luar pergi ke gereja pergi ke gereja bukan ke gereja nak tipu je nak selamatkan diri balik semayang di rumah ada kan ini di Sepanyol sekarang ni bila berlaku kebebasan di Sepanyol tiap-tiap hari ratu orang masuk Islam di Sepanyol ha? ada orang-orang yang memelihara Islam dalam keluarga masing-masing balik ke Islam semula dan ada orang yang fikir Datuk Nenek dia dulu Islam ni sudah ratus-ratus tahun ha, balik ke Islam semula sekarang ni berlaku perkembangan Islam di Sepanyol ha, orang Islam yang pagi pagi Sepanyol balik ke Islam ini berlaku ha, orang yang lemah kalangan kanak-kanak lelaki perempuan yang tak mampu nak berhijrah tak ada jalan dimaaf Fa ulaika asallahu ayyafu anhum Wa kana Allahu 'Afuan Ghafur. Mereka itu mudah-mudahan Allah Taala maafkan mereka. Allah Taala Maha Pengampun, Maha Pemaaf kepada hamba-hambanya yang yang lemah. Wa man yuhajir fisabilillah. Jadi bila di marakaman كثيرا واسعه. Sesiapa yang berhijrah ke jalan Allah. Nescaya dia dapat tempat-tempat selamat yang banyak rezeki yang melimpah ruah jangan takut dengan siapa yang berhijrah meninggalkan negeri kuku yang menindah Islam tempat selamatnya luas rezeki murah ha, sama kita ni orang kemboja bila pulpot menguasai kemboja paksa orang Islam jadi kafir banyak yang berhijrah tinggal datang ke Malaysia datang ke Indonesia datang macam-macam selamat Tuhan beri rezeki. Wasa'ah. Betul ayatnya kata. Barang siapa yang berhijrah menyelamatkan agama dia. Tuhan beri tempat selamat yang luas. Rezeki yang melimpah ruah. Jadi begitu jadi senang. Jangan takut. Tinggallah harta. Tinggallah dia harta di negeri ni. Tinggal dia air tek ni. Jangan sayang. Tinggal. Tuhan beri rezeki lain. Tuhan jamin begitu dalam ayat ini. Sahabat-sahabat Nabi yang berhijrah Tinggal selas pinggang Bawa Keluarga saja Tinggal keluarga pada ada sementara waktu Akhirnya menang Berjaya Mendapat kesenangan dunia Dan bahagia di akhirat Tuhan beri begitu Wa man yuhajir Wa man yakhlum baiti muhajiran illallah wa rasulih Thumma yurikul maut Wa qa'ajruhu ala Allah Wa kana ka'anallahu ghafuran rahimah dan sesiapa yang keluar dari rumahnya berhijrah menyelamatkan agamanya lalu dia mati di tengah jalan ada sahabat nak berhijrah nak selamatkan agama mati di tengah jalan mati di tengah jalan Tuhan kata orang macam ni Tuhan beri pahala hijrah mati syahid Dapat pahala hijrah. Oleh tak siapa ke Madinah. Tuhan beri pahala yang sangat besar. Ada beberapa orang sahabat Nabi yang mati dalam perjalanan. Ha, di pahala oleh Allah Ta'ala. Selamat dapat pahala. Dia nak selamatkan diri. Tapi tak sahabat dapat hijrah. Dia beri pahala oleh Allah Ta'ala. Pahala yang besar. Dan dijanjikan masuk surga kerana niat dia nak berhijrah Ini bergantung dengan niat Niat dia nak selamatkan diri daripada kekufuran. Tiba-tiba tak ada siapa Mati tengah jalan Tuhan beri pahala kepada mereka ni Walaupun tak ada siapa Ulama mengatakan begitulah juga Orang yang keluar dari rumah dia Untuk berjihad, untuk berjuang Tiba-tiba mati kerana jatuh kenderaan kerana kemalangan disengah oleh binatang bisa ketik dulu macam-macam tengah jalan ini mati cari kerana niat dia nak mempertahankan Islam mati cari terdapat kalangan sahabat-sahabat Nabi yang nak pergi berhijrah ke Habasyah Salah seorang daripadanya, dia ketik dulu tengah jalan, mati. Ini termasuk Nabi kata dia masuk syurga Dapat kelebihan syahid Kerana dia nak membabuk agama dia Mempertahankan agama dia Niat dia baik Begitulah seorang yang nak meninggalkan maksiat Dia niat nak tinggal maksiat Tak ada siapa nak buat lagi Tiba-tiba mati Ini Termasuk diampun oleh Allah Ta'ala Dapat syurga Tak ada anak semayang dan apa dia sebut adalah hadis bagaimana ha? Kita sebut dari Yadul Salih ini ada hadis ini Seorang yang bunuh 99 orang ha? Dia bunuh orang 99 orang Dia sesah di atas perbuatan dia Ditanya Rohib rahib Tanya Tok Lebar Tuhan ampun doktor saya Saya jahat sekarang bunuh 99 orang Tok Lebar kata Mu jahat tahun lalu Tuhan dah, ampun Yang katok Tok Lebar tu Jadi 100 orang Ha, dia tu lebah tu ada ilmu ke jawab juga. Ni tanya orang alim. Tanya orang alim, orang alim kata Tuhan ampun dosa mu. Tuhan ampun. Mu jangan duduk sini mu kena berhijrah. Tinggal duduk duduk, duduk kampung dekat lain. Lalu dia nak berhijrah, sampai tengah jalan mati. Nabi kata turun malaikat rahmat dan azab. Nak ambil roh dia. Malaikat azab nak bawa ke neraka. Malaikat rahmat nak bawa ke syurga. Balah dua kumpulan malaikat ini lalu Tuhan putuskan malaikat jadi hakim ukur mana dekat dekat sedekah negeri dia nak pergi ulama mengatakan kerana niat dia baik niat dia nak selamat akan agama dia ha, nak selamat agama dia walaupun dia tak ada nak buat baik Tuhan beri dia masuk syurga dalam peperangan Rom kita akan baca kisahnya seorang penglima tentera Rom yang terkenal nama dia bahasa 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 Eropah. Ha? dia nak berperang. Ha? dia ajak Khalid bin Khalid bin ajak ingat kena suruh lawan pedang. Nak suruh lawan pedang. Ha? dia mari depan, Khalid pun mari depan, dia pun letak pedang dia. Khalid pun letak pedang dia. Khalid yang kena ajak gomo nak lawan dengan tangan saja. Main mengaku rupanya tanya Khalid. Ha? Aku dengar mu ni hebat sangat. Mu ada pedang sakti ke? Pedang pelik ke? Dalam peperangan mu menang. Semua so, tak pernah kalah. Bila berlawan dengan musuh mu menang. Apa kehebatan mu? Ha? Pedang mu sakti dia. Dia kata, Dok Khalid kata, aku ni dulu jahiliah. Sembah berhala, sembah takkau, makan bakar, kapi. Allah Ta'ala utuhkan Rasul, aku ikut Rasul ni. Aku masuk Islam. Tuhan sama akan aku dengan Islam aku jadi Islam ha? lalu Penglima dia kata aku nak masuk Islam juga ha, ceritanya Khalid pun ajak erat anak buah dia heran macam mana Penglima dia lari ni ikut Khalid dia masuk Islam masuk Islam berlaku peperangan pokok-pokok dia bunuh dalam peperangan itu mati dalam peperangan itu mengucap dua kelamah syahadah ada-ada semayang tak ada anak tu apa pun masuk syurga kerana niat dia nak masuk Islam di sini menunjukkan ha, niat tu sangat penting innamal amal bin niat amal dengan niat niat sangat penting Dan kalau orang tu niat walaupun tak capai lagi Tuhan beri pahala begitulah mereka yang niat nak jaga agama dia tu ambil kelebihan walaupun dia tak sempat nak tunaikan dia beri pahala pada dia Dan kelebihan Wallahu a'lam.